Ni ke bang? Ni. Forklift. Ni lah forklift. Ni. Ni abang tengok macam mana orang lama. Orang lama bang naik forklift. Ini benda senang aja bang. Benda senang je bang. Aku perhati daripada tadi. Wait. Aku perhati dia ni. Apa? Daripada tadi aku perhati. Start. Abang sabarlah, sabar ya, sabar. Ini model lama bang, tak ada push start. Dia pakai kunci. Bismillahirrahmanirrahim. Apa macam bro? Apa macam? Oh, okay, jalanlah. Ha? Jalan. Saya jalan ya? Jalan. Oh, sudah. Tak boleh jalan. Ha, tengok. Gear pun tak jumpa tak, lagi. Okey, kalau abang pandai, jatuhlah handbrake dulu, lepas tu masuk gear lah baru boleh jalan. Aduh. Abang pandai. Abang memang pandai. Saya tahu bang. Saya tahu abang tak payah nak ajar-ajar saya lah bang. Ya? Yeah? Okey. Cepat. Ha, sabar. Bismillah. Tengok. Dia tekan apa tengok. Ha. Tak pergi bang. Gear. Mana gear? Bang. Saya, abang telah melepasi ujian kedua. Oh. Abang telah melepasi ujian kedua. Tanya abang, ya. Okey bang, saya pergi dulu. Saya cek kayu. Jangan cabar saya, bang. Ha, macam? Apa macam, bro? Apa macam?